Kita akan teruskan siri pengiat kita, siri Talbisul Iblis. Dan kita masih bincangkan Al-Bab As-Sabi', bab yang ke-7. Talbisu Iblis 'alal wulati wassalatin. Tipu daya iblis kepada penguasa, pemerintah, pemimpin, atau siapa sahaja yang diberi amanah memimpin. Bermacam-macam bentuk talbis yang dilakukan oleh makhluk Allah yang satu ini. Di dalam kitab yang sedang kita pelajari disebutkan ada 12 jenis talbis iblis kepada al-wulad. Boleh lihat satu persatu. 1, 2, 3, 4 telah kita pelajari sama. Bahkan 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hingga muka surat 164. Dan hingga muka surat 164. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Habis. Itu talbis, yakni nampaknya Ibnul Jauzi rahimahullah, pengarang kitab ini, penyusun kitab ini, walaupun beliau sebetulnya telah lama meninggalkan kita, jadi pada akhir penghujung abad yang ke-6 beliau meninggal pada tahun 597 Hijriah yang lalu, penghujung abad yang ke-6 Hijriah. Sekarang kita telah berada abad yang ke-16 15. Mana sudah 9 abad yang lalu beliau telah memberi ingatan pada kita bentuk-bentuk talbis yang dilakukan oleh iblis terhadap penguasa, pemerintah, dan siapa saja yang diberi kuasa memerintah. Wa'iyadzubillah, yang ke-7 contohnya dijelaskan dengan begitu jelas oleh beliau, annahu yuhsinu lahum istijlabil amwal wastikhrajiha bid-darbil anif wa akhadha kulla ma yamlikul kha'in wastikhlafuhu wa innamat tariq. Yang ke-7 maksudnya annahu yuhsinu lahul istibat fil ma'asi wa libasu alaihim annahu dhamin lisabil wa libilad yamyanu anhu liqab. Menghiasi mereka dengan bersenang-senang dalam keragaman kemaksiatan, dan iblis menipu daya mereka dengan menyatakan bahwasanya
takut nanti Pak Aziz saya suruh pakai tudung. Saya terkejut lah, apa pula Pak Aziz pakai tudung. Jadi suka menggunakan kekayaan negara untuk kepentingan diri sendiri, berboros-boros, membelanjakan harta rakyat. Ini telah diingatkan oleh Ibnu Jauzi 9 abad yang lalu. Mungkin merasa dia berhak melakukan begitu karena merasa telah berjasa besar memajukan negaranya, mungkin. Tapi bila kita lihat, kita bercermin kepada khalifah-khalifah saleh pada zaman silam, seumpama Umar bin Abdul Aziz, ya mungkin akan malu sendiri kita. Beliau pernah memadamkan api di rumah kediaman resminya ketika ada tetamu datang hendak menemuinya, karena tetamu ini mempunyai urusan pribadi yang tidak ada kaitan, tak ada kena-mengena dengan urusan negara dan rakyat. Maka beliau tidak izinkan, tidak benarkan, merasa bersalah bila dalam pembicaraan itu menggunakan kemudahan-kemudahan yang disediakan oleh negaranya. Awak datang ni urusan pribadi ke urusan rakyat? Urusan pribadi khalifah, kejap ya, padam lampu dulu. Awak nak pergi ni, kalaulah ikutlah ini yang masih betul ikut seperti ini, awak nak pergi ini, pergi urusan kerajaan negara ke atau urusan pribadi? Ini urusan pribadi sebab dia nak pergi, nak tengok kebun, ambil durian. Kalau itu jangan pakai kereta kerajaan. Berat ya kalau ikut seperti ini. Awak nak pergi ni, nak apa ni? Alah sajalah nak melawat lama tak tengok apa tau. Jadi tak ada kena-mena dengan tugas resmi kerajaan, tak? Jangan pakai kemudahan. Jangan pakai kereta yang disediakan oleh kerajaan. Habis pakai apa saudara kita? Ya, naiklah basikal. Ya, memang begitu peraturannya. Itu peraturan agama. Mungkin sudah tidak sama dengan peraturan yang digunakan pakai oleh dunia moden kali ini. Tapi lagi sekali, itulah talbis iblis yang dari kacamata agama hakikatnya kita tidak berhak menggunakannya. So bila kita tidak berhak, atau paling tidak yakni belum pasti kita berhak menggunakannya. Bila kita menggunakannya, kenalah sediakan jawapan bila kelak disoal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat, Abi Hurairah pernah menyerahkan selendang yang diterimanya daripada mereka yang berhak membayar zakat, karena merasa mereka diringankan tugasnya. Nak bayar zakat tak perlu pergi ke Baitul Mal, kerana Abu Hurairah telah dilantik oleh Umar untuk mengutipnya dari rumah ke rumah. Sebagai tanda ucapan terima kasih, ada salah seorang sahabat memberinya hadiah selendang cantik, baru, branded. Abi Hurairah ini bukan orang kaya seperti mana Abdurrahman bin Auf. Jadi bila pakai yang branded, selama ini hanya pakai pasar malam. Jadi Umar pun tergerak hati nak tanya, ya Abu Hurairah, anna laka hadha. Abu Hurairah, awak dapat dari mana ini? Umar tidak suudzon, Umar tidak menuduh yang bukan-bukan, hanya ingin tahu. Sebab biasanya pakaian awak ni hanya setakat macam ni.
Tiba-tiba pakai branded ni dari mana awak dapat? Hanya nak tahu. Bukan tak boleh. Abu Hurairah kata, wahai Umar, ini hadiah daripada orang. Hadiah apa? Ya, sebagai tanda terima kasih, kerana dengan sebab aku mengutip zakat, mengambil zakat wajibnya, menjadi ringanlah bebanan dia. Sebagai tanda terima kasih, aku diberi ini. Umar kata, kalau begitu selendang cantik kamu itu milik Baitul Mal. Sebab kalaulah aku tak lantik kamu jadi PPZ, pasti orang tu tak bagi kamu hadiah. Sedangkan kamu sudah ada gaji dari Baitul, sudah ada habuan daripada Baitul Mal. Abu Hurairah kata, iya, kalau iya serahkan. Belum lama pakai selendang baru. Itulah kali pertama Abu Hurairah memakai pakaian yang boleh dikatakan mewah. Tapi karena Umar kata, nampaknya ini bukan hak kamu. Sebab Abu Hurairah dah dapat habuan zakat daripada mereka sebagai amil. Dan jika sekiranya Abu Hurairah tidak dilantik menjadi PPZ, mana ada orang bagi hadiah. Lainlah kalau orang tu bagi sukarela kepada Abu Hurairah sebagai sedekah, tidak mengapa. Begitu sekali sikap berhati-hati orang-orang saleh, orang-orang ahli surga dahulu berkaitan dengan harta benda, kemudahan. Jadi soalnya bukan besar atau kecil, banyak atau sedikit. Soalnya adakah kita ini ada hak menggunakannya. Itu soalnya. Bila kita ada hak, jangankan sedikit, banyak pun boleh. Jangankan kecil, besar pun boleh. Kerana kita ada hak. Hak itu dijamin oleh agama. Tapi jika kita tak ada hak, jangankan yang banyak, sikit pun tak boleh. Itu sebetulnya agama tidak fikir, tidak melihat besar atau kecil, banyak atau sedikit. Tapi agama memandang kita ada hak atau tidak. Mungkin agak pelik ya bagi kita zaman kita sekarang. Kalau kita lihat kisah-kisah lama, bagaimana seorang mukmin yang soleh membeli tanah, sebidang tanah, sebuah pula ya, sebidang tanah dengan harga telah berarti sudah selesai, akad sah, tukar hak milik. Setelah tanah tu menjadi milik si A, pokoknya kerana diberi pada B, milik A sepenuhnya, tah macam mana di tanah yang dibeli ini adalah seketul emas, ada jonggong emas. A merasa tidak berhak memiliki emas tadi kerana ia hanya membeli tanahnya, tidak membeli emasnya. Maka emas itu dipulangkan kepada B. B, aku hanya beli tanah kamu, aku tidak membeli emasnya. Ni milik kamu, B. B kata, tidak, aku telah jual semuanya. Apa yang dalam tanah semua milik kamu. Oh tidak, B. Oh tidak, tidak. Habis bagaimana ni sebenarnya? Apa kata kita jumpa saja Tok Qadi, Tuan Hakim. Mari. Biar settle, biar selesai. Pergilah menghadap hakim. Naik turun tangga mahkamah. Tapi kes pelik. Bukan kes berebut emas, tapi kes nak tolak emas. Pelik tak pelik? Ni berlaku di planet bumi. Tuan Hakim sangat bijak kerana masing-masing tanah. Awak ada anak? Ada, Tuan Hakim. B, kau ada anak? Ada, Tuan Hakim. Ada. Anak kamu lelaki, anak kamu B, perempuan. Apa kata kamu berbesan sahaja? Awak berdua berbesan, jadi anak awak lelaki A kahwinkan dengan anak B yang perempuan ini. Dan emas yang kamu tak nak tu jadikan dia mas kahwin. Apa kata? Setuju. Ya, kahwin dengan emas. Kenapa? Mereka tidak melihat emasnya berapa nilai dia, tapi mereka merasa tidak berhak. Inilah yang diutama, yang dipentingkan dalam agama. Dan setan cukup pandai.
Saya katakan tadi, jangankan RM1, RM2, satu emas sebesar gunung Uhud pun kalau kita berhak, ambil. Tetapi jika tak berhak, jangankan seketul emas, congkong emas, 50 sen pun kita tak boleh ambil. So masanya hak atau tidak. Dan tadi merasa tak berhak. Walhal agak-agak fikah yang kita pelajari, tadi berhak tau, yang beli tanah yang damai. Berhak ya. B boleh tuntut. B boleh tuntut? Tak boleh? Tak boleh? Tapi kenapa malah merasa tak berhak? Dan dia ingin pulangkan mah tu kepada B. Dan B pula tak nak terima. Aku dah jual semuanya. Ya, itu A dan B dahulu, bukan A dan B sekarang. Subhanallah. Sampai begitu sekali sikap ikhtiyat, sikap hati-hati. Bayangkanlah, iblis tengok hamba Allah seperti ini kan hanya geleng-geleng kepala, kan hanya merana, menangis, sedih, kecewa, marah. Ya, tengok hamba Allah seperti ini. Dan mereka ini semuanya sudah masuk ke alam barzah, sudah pergi alam barzah, sudah almarhum semuanya. Sudah almarhum semuanya, diterima oleh Allah amalnya. Yang menipu pun sudah masuk dah pergi alam barzah, yang jujur pun sudah alam barzah. Berbalaikah orang mendapatkan sesuatu dengan cara menipu, sedangkan siksanya di alam barzah berkekalan. Mungkin dia sempat menikmatinya hanya sejam dua, sesaat dua. Jangan kita ingin mencari kepuasan sesaat bila ianya mengakibatkan penderitaan kekal abadi. Jangan sekali-kali mencari kepuasan sesaat, apapun bentuk kepuasan sesaat itu. Tahu ya kepuasan sesaat, tahu ya maksudnya? Tak tahu. Kepuasan sesaat, mana kepuasan yang sekejap. Sekejap tu saya tukarlah jadi sesaat lah. Puas tapi sesaat, tetapi kesannya, akibatnya menderita dan sengsara selama-lamanya. Kan rugi, kan tidak berbaloi. Waliyadzubillah tumadzubillah. Jadi masalahnya saudara sekali berkaitan dengan hak, kita berhak ataupun tidak. Berhak ataupun tidak. Tuh. Dan yang ke-9 di situ dinyatakan, ini 9 kan? 10. 9. Annahu yuhsinu lahum istijlabil amwal wa istikhraja bidarbil anif wa akhdhi kulli ma yumlikuhu al-kha'in wa istikhlafi. Innama tariq iqamatul bainah ke kha'in. Yang ke-9 itu muka surat 165. Iblis menghiasi mereka dengan menarik dan mengeluarkan harta kekayaan dengan cara yang kasar lagi keras, dan mengambil semua hak orang lain yang berkhianat dan memaksanya bersumpah. Hanya saja caranya ialah dengan meletakkan saksi yang memberikan orang yang berkhianat tersebut. Apa maksudnya? Akhdhu haqqil ghair bizulmin, kalau diringkaskan. Mentang-mentang kerana ada kuasa, ima kuasa karena hartanya, ima kuasa karena jawatannya, ia kuasa karena pengaruhnya, dengan mudah ia mengambil hak orang lain. Di sini alhamdulillah tidak berlaku. Di sini insyaallah tidak berlaku di negeri semakmur Malaysia. Tapi saya ada kawan masa menuntut, tapi akhir ni sudah hari jarang ni sebab mungkin dah lost contact. Masa masih menuntut dahulu, dia tinggal di Bandaraya Surabaya. Dulu saya pernah tanya, pernah jumpa sekali, awak tinggal sini macam mana? Ya, macam mana sekarang? Oh, sudah lain ya. Dulu masa kita menuntut, banding sekarang ni. Tapi masanya, bro, inilah, kawasan ini semuanya dah gelisah. Macam mana gelisah? Sebab sudah ada orang kaya daripada Jakarta nak ambil alih tanah ini. Ada satu kawasan perumahan, boleh dikatakan kawasan, apa dipanggil? Golden Triangle lah kan.
kawasan segitiga emas. Tentulah nilai sangat tinggi. Tapi itu rumah, penduduk rumah ini adalah pengusaha, adalah investor dari kaya daripada luar, ingin mengambil kawasan itu untuk dijadikan pusat-pusat perniagaan ke, hotel-hotel mewah ke, dan ya tentulah penguasa ini dijumpainya orang ini, dijoloknya orang ini. Jadi rakyat ini pun sebab salah, dia nak nak membeli, tetapi harganya ditetapkan oleh si pembeli, bukan si penjual. Nih, tanah ni saya nak beli, harganya sekian, dan saya bagi tempoh 6 bulan daripada sekarang, awak mesti setuju. Cuma macam mana nak kata tidak? Yang datang orang kaya, sementara penguasa semua telah meluluskannya. Akhirnya jadi setiap kali ada orang kaya dan penguasa datang, mereka sentiasa ketakutan. Sebab agak-agak bila ya tempat kita disudi, agak-agak bila lagi tempat kita. Inilah yang dimaksudkan menyalahgunakan kuasa. Jual beli jamaah sekalian. Kalau kita nak beli barang, kan terserah kepada orang yang mempunyai barang. Kalau orang tu nak jual, ya kita belilah. Kalau tidak, kita tak boleh paksa ia menjualnya. Dan jika ia nak menjual pun, hendaklah dia yang lebih berat daripada kita untuk menentukan harganya. Kalau dia letakkan harga tinggi dan kita tak mampu, tak mau, ya tawarlah supaya diturunkan. Bukan, saya nak beli rumah kawasan ini dengan harga sekian, dan tolong awak mesti setuju, saya bagi tempoh 6 bulan daripada sekarang. Itu bukan jual beli, itu namanya. Nah, inilah main ke-9 tu dah. Dengan senang-senang halo orang, dengan senang. Subhanallah. Tak boleh menyalahgunakan kuasa, merasa dirinya lebih berat daripada orang lain. Apalagi itu adalah hak pribadi yang dilindungi oleh agama. Jangankan jamaah sekalian berkaitan dengan tanah seperti itu. Saya kata tempoh hari, katalah kita duduk di tempat ini, kan, Pak Aziz duduk di tempat itu, tiba-tiba ada hamba Allah datang. Ji, Ni saya punya reserve ni, saya dah lama duduk ni. Pergi duduk sana. Kita suruh orang lain bangun daripada tempat duduknya kerana kita nak, itu pun dilarang oleh agama. Bukan kita nak halau orang nak beli dengan harga yang kita tetapkan. Kita duduk seperti ini, kemudian kita masuk, kemudian bangun. Ini tempat duduk saya lah. Wah, tak ada pun ditentukan, kan. Ni ruangan ni, kelas ini macam mana? Kursi dia ada apa? Free sitting ke atau ya, kalaulah terserah nak, ya sudah, kita dilarang oleh agama. Hatahnya pergi kalian. Ada kawan tak parking, kita lambat datang walaupun kita dah berbulan-bulan di parking. Ni. Haram. Lainlah kalau dah memang itu dah kita diperuntukkan untuk kita dan kawasan kita. Tak di luar tu parking tu siapa saja boleh, kan, tak ada yang izin untuk sesiapa. Itu parking itu tahu tak, apatah lagi suruh orang pergi. Rumah ini, kawasan ini saya nak beli. Kadang bukan nak beli, memang dia tak paksa nak jual, tapi saja buat bangunan tinggi-tinggi di sebelah rumah orang tu, sehingga rumah orang tu lama-lama pun tak selesa langsung. Dah lah tak selesa, kemudian dia belalah apalah, buat bising ke, buat apa ke, bela gajah ke. Ya kawan pun, hayya, saya dah tak selesa lah. Dia pula ada melihara gajah pula. Gajah selepaskan. Lama-lama kawan pun, perbuatan kita melakukan perbuatan yang menyebabkan orang lain rimas,
walaupun kita tidak menghalaunya secara langsung, itu pun perbuatan yang dosa. Orang buat rumah dia apa? Mungkin rumah lah link house umpamanya. Mentang-mentang di kawasan pun tinggi, sehingga rumah sebelah terhalang, terganggu, tak mendapatkan udara yang cukup. Itu pun tidak dibenarkan. Sebelumlah kita berjaya mendirikan negara yang moden, Nabi telah memberi garis panduan. Agak-agak bila buat macam ni, jiran macam mana, komplain ke tidak ya? Mengganggu atau tidak? Bila ia mengganggu, ya jangan teruskan. Jangan, tak, ini pagar saya mau buat tinggi ke, buat bengkok ke, buat tak boleh. Itu mengganggu hak orang. Ingat, lagi sekali katanya, dengan hak kita akan disoal kelak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, jangan menyalahgunakan kuasa untuk mendapatkan sesuatu dengan cara apa sekalipun. Jika kerana merampas hak orang lain adalah sesuatu yang berdosa di sisi agama, dan dosanya sangat berat. Yang ke-10 dinyatakan, yani annahu yusinullah mutasaddiq ba'dal ghadab yurihim anna hadha ya'khudhalik yaqulu inna dirhaman sadaqah yamhu ithma salati minal ghadab. Sesungguhnya iblis mengasihi mereka dengan bersedekah setelah menghasab. Ghasab ya, bukan ghadab, ghasab. Ghasab dengan ghadab tu lain. Ghadaba maknanya marah, ghadaba marah, ghasaba ghasab. Ghasab ni ya merampas lah ya, merampas. Atau kalau bahasa sehari-hari, mengambil hak orang lain, milik orang lain tanpa izin, bukan untuk dimiliki, itu ghasab. Tapi kalau mengambil hak orang lain tanpa izin untuk dimiliki, namanya mencuri. Balik dari surau, balik daripada masjid, kemudian ambil selipar orang untuk dimiliki, mencuri. Nak balik ambil selipar orang sebab cipar sendiri nampak tak ada, bukan untuk dimiliki. Tak apalah, saya balik je lah, daripada balik kaki ayam, aku pakai selipar ini aja, esok petang pulangkanlah. Itu ghasab, tu dosa. Itu dosa. Balik hujan, kemudian ambil payung orang, tak apalah, bukan air nak curi, esok nak pulangkan. Kawan itu pun nak hujan juga. Itu bahasa sehari-hari ghasab macam tu. Jadi kalau mencuri, mengambil hak orang lain dengan niat nak memilikinya, ghasab bukan nak memilikinya, tetapi dalam hal ini maknanya merampas ya. Bersedekah begini, ini talbis iblis. Katalah kita ada kuasa, saya ada kuasa, dan saya menyalahgunakan kuasa, saya rampas hak orang lain, dan saya sudah mendapatkan banyak daripada rampasan cara paksa ini. Mungkin saya sudah dapat RM1,000. Akhirnya macam mana supaya saya ini tidak terlalu nampak kesalahannya, supaya saya ini tidak terlalu nampak jahatnya? Ya, saya jemputlah orang yang hartanya saya rampas ini, saya jamu makan lah. Saya jamu makan, saya bagi duit raya, saya bagi apa lagi banyak, gula, garam, bagi sedekah. Kan kurang rasa bersalah, kurang. Jadi untuk menutup rasa bersalah, itu termasuk talbis iblis. Talbis iblis. Bunuh ramai orang, menyantuni sesengah orang. Ingat tak dahulu ketika Amerika bantai orang Afghanistan beribu-ribu, ketika orang marah, dunia marah, kemudian keluar lagi di CNN, tolonglah orang Islam yang dilanda musibah di Pakistan. Yang ditolong 10 orang, yang dah dibantai 1,000. Contohlah cara-cara dia. Yang dirampas sudah banyak, diberi bantuan sedikit. Ini adalah termasuk talbis iblis. Talbis iblis terhadap penguasa-penguasa.
Alhamdulillah kita selamat daripada perkara seperti ini. Negara kita selamat daripada talbis yang ke-10 ini. Alhamdulillah. Ya. Artinya kalau kita dapat apa-apa daripada penguasa, ya memang itu hak kita. Hak kita, dan selama ini pun tak ada hak kita yang diambilnya. Alhamdulillah. Tapi kalau kita diambil hak kita, ambil banyak-banyak, dibagi sikit-sikit, ini termasuk yang ke-10, talbis iblis. Wa'iyadzubillah tumana'udzubillah. Wa'iyadzubillah tumana'udzubillah. Ini apa namanya? Yang ke-10. Yang ke-11, yakni al-hadi asar annahu yusiru lahum ma'al israr 'ala al-ma'asi ziyaratus salihin wa su'alihim ad-du'a wa yurihim anna hadha yukhaffifu dhalika al-ithm wa hadha al-khair la yadfa'u dhalika asy-syarr. Yang ke-11, yakni sesungguhnya iblis menghiasi mereka sampai mereka terus menerus melakukan maksiat. Al-isra' al-masi maknanya berterusan melakukan maksiat, ya, dengan cara mengunjungi orang-orang yang soleh, minta didoakan, berkawan dengan orang yang baik, sehingga iblis memperlihatkan kepada mereka bahwasanya tindakan itu dapat meringankan bebanan dosa. Dia buat jahat untuk mengurangi kejahatannya, supaya orang tak nampak sangat dia jahat. Carilah kawan orang-orang alim, berkawan orang alim, bergabung dengan syekh-syekh, kan? Berkunjung kepada orang-orang yang soleh-soleh, yang soleh-soleh, duduk dengan mereka, minta doa kepada mereka. Kan nanti kurang rasa bersalahnya. Orang akan melihat, oh baik rupa-rupanya, ya. Contohnya mas sekalian, ada dahulu, ya, komentar di kampung-kampung setelah ada seorang apa dulu, lama lah ini, saya masih ingat awal 90-an, mungkin jamaah belum lahir masa itu. Seorang artis yang baru akhir 80-an, yang berjaya, menurut dia berjaya, melakukan satu roadshow, menjelajah seluruh negara, mulai pada utara hingga selatan, timur hingga barat. Sambutannya luar biasa artis ini, dengan lagu yang sedang diminatilah oleh anak-anak muda, dengan penampilannya yang wah luar biasa, ya, dengan penampilannya, dengan nyanyiannya, dengan gayanya, dengan make upnya. Ya, mungkin iblis pun heran juga. Mungkin iblis tengok penampilannya pun kagum jugalah. Sebab iblis tak fikir orang hamba Allah ni seberani itu. Iblis terkejut sebab aku belum suruh pun dah buat, kan? Mungkin jamaah lupa. Jadi tapi saya masih ingat dalam surah Khabar ada, dan 88 ke 89 lupa lah. Pandai tapi akhir 80-an lah. Itu yang saya kata jamaah belum lahir itu. Keluar kat TV, keluar dalam surah Khabar selepas berjaya itu, tanyalah watana, apakah perasaan sedari selepas berjaya? Sebab sambutannya di luar tu. Pertama dengan rasa sebab, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mudah-mudahan dia baca salawat. Saya sangat-sangat bersyukuri anugerah Allah, semuanya telah ditentukan oleh Allah. Saya sangat-sangat bangga dengan itu. Masa itu saya kebetulan di Sungai Besar waktu rumah saudara, saya masih kerja di Perak. Kakak saya tiba-tiba sampai tengok, betul-betul saya tahu, bagus juga budak tu ya.
Walaupun jahat, ingat juga Tuhan, katanya. Nak cakap Alhamdulillah, baca solawat. Kak, katalah inilah cara mengurangi rasa bersalah. Orang kamu, walaupun Buddha itu jahat, cara menyanyi pun tahu, mengangkang sana, mengingkang sini, bang. Tapi baca Alhamdulillahnya fasih, katanya. Baca Alhamdulillah fasih. Inilah untuk mengurangi masalah. Inilah tu bagi talbis tu. Setelah banyak melakukan dosa, supaya jangan terlalu nampak sangat dosa dan jahatnya, bergaul dengan orang soleh, kan hanya untuk menutupi. Setelah melakukan kesalahan, kemudian tutup dengan bismillah ke alhamdulillah. Mana orang buat maksiat dengan apa? Selepas buat maksiat mengucapkan alhamdulillah, kan? Itu iblis yang menjadi mangsanya beragam. Karena dalam hal ini, yakni penguasa, kita tetap penguasa. Tapi sebenarnya bukan penguasa yang ditipu seperti ini. Dia tahu yang dibuat itu maksiat, tapi untuk mengurangi rasa maksiat, rasa bersalah, itulah dibagi idea untuk tadilah. Kisah benar juga, tahun 79 hingga 80 lah tu, 79 atau 80, satu macam tu lah, akhir 70-an awal 80-an. Saya masih menuntut waktu itu di Indonesia. Banyak artis-artis layar perak Indonesia waktu itu. Luar biasa akting dia. Bintang-bintang Hollywood pun kalah dari segi keberanian dia, bukan dari segi keperkesanannya. Memang mungkin tak seurat benang pun menempel di tubuhnya. Luar biasa, hebat sungguh. Dan mereka ini beragama Islam. Penyanyinya pun demikian juga. Waktu itu ada satu tren akhir 70-an awal 80-an di Indonesia, artis Indonesia. Bila masuk bulan Ramadan, mereka ini menghentikan syuting filmnya, menghentikan pertunjukan show di sana sininya. Mereka buat kumpulan tadarus ke, kumpulan jatuh anak yatim ke, kumpulan pergi umroh ke, kumpulan jenis. Jadi semua bagus-bagus lah. Pergi beri tudung anak yatim, sapu-sapu anak yatim, ini bagi duit. Ditanya, saudari ada, ini bulan Ramadan saya berhenti. Ada tawaran sebanyak manapun, semahal manapun, gaji mana, saya tidak. Ini bulan Ramadan, demi menghormati bulan Ramadan. Habis Ramadan, balik asal lah. Tuh. Demikian juga ketika saya masih duduk di Jakarta, ada juga jalur jamaah pergi Jakarta. Di sana ada satu kawasan namanya Tanah Abang. Orang Malaysia panggil Brotherland. Tak payah pergi jauh-jauh Maryland, di sana pun ada Brotherland. Pusat perbelanjaan termurah daripada dahulu hingga sekarang. Tak murah macam mana, telekung RM50 di situ, bawa ke Malaysia dijual RM200, kan murah. Tak percaya pergilah. Murah. Sampai sekarang lagi cantik. Tak jauh dari kawasan Tanah Abang ini ada satu kawasan. Kawasan itu dia kawasan dia WTS, WTS, WTS. Tahu WTS? WTS, wanita tuna susila. Tahu wanita? Tahu. Tahu tuna? Tuna tak tahu. Ikan tahu. Susila tahu susila? Susila, kesusilaan dan kesusila. Susila maknanya akhlak kan, moral kan. Tuna itu maknanya tak ada. Jadi tuna susila maknanya tak ada akhlak. Wanita tuna susila maknanya perempuan yang tak ada moral. Tuna netra mana? Netra itu mata, penglihatan. So tuna netra maknanya buta. Perhatuan orang-orang buta. Bagi saya kasar tu. Kalau di Indonesia tidak ada itu. Yang ada perhatian tuna netra. Tuna netra.
Di sini kan orang buta. Tuna karya, tak ada kerja, jobless tu tuna karya lah, penganggur lah. Karya tu maknanya, itu kan bahasa Sanskrit. Tuna wisma, tak ada rumah. Wisma kan rumah, tu wisma persekutuan, wisma putra. Itu bukan bahasa Melayu, itu bahasa Sanskrit. Ya, oh dia itu golongan tuna wisma. Mari Ramadan. Jadi ada kawasan WTS. Rupa-rupanya yang terperangkap di sana ini bukan semua perempuan jahat, tapi perempuan yang memang dah terperangkap, kena tipu, diambil daripada kampung, dijerumuskan ke lembah maksiat. Jadi ada satu mubalik, memang cukup kontroversial lah seorang pendakwah ini. Orang berdakwah biasanya menyampaikan khutbahnya di masjid-masjid, di surau-surau, di masjid-masjid taklim. Ini dakwahnya di tempat tuna susila ini, memberanikan diri buat usrah di situ. Pendengarnya ya mereka ini tuna susila yang mendengarkannya. Diajarnya lah akidah, diajarnya hukum satu persatu. Maka dia seminggu sekali kan, sebulan 3 kali lah. Itu ramai orang yang setuju, ada ramai yang kagum, ramai. Kesannya setelah beberapa pengajian dilakukan di tempat itu, ya mas sekalian, kesannya, ini kesannya, yakni kawasan tuna susila tadi, WTS tadi, banyak bila malam Jumaat, minta maaf, ramai depan mereka yang tak buka kedai. Malam Jumaat tak buka kedai, maknanya tidak melakukan maksiat, tutup. Malam Jumaat, Sabtu, Ahad, ini Selasa, Rabu, Khamis buka kedai. Sebab ialah dia punya apa tu, apa ketua yang jahat tu nama dia, ibu ayam dia, marahlah. Kalau ni nak keluar tak boleh, tangkapnya, dipukulnya, kan memang teraniaya. Jadi ramai yang sebetulnya terperangkap, nak keluar tak mampu, nak melepaskan diri tak mampu, hatinya merunta-runta, penuh dengan keterpaksaan melakukan kerja-kerja maksiat ini. Setelah mendengar dakwah, mendengar nasihat tadi, akhirnya di malam Jumaat tutup kedai, didengar di sana pendakwah tadi dengan kawannya pergi, ada di sana malam, dah malam, belum tidur, lampu masih buka, dengar macam ada suara orang baca Quran. Yang di sana, kenapa lampu tak ditutup di bilik? Oh, dia sedang sembahyang. Oh, dia pelik, memang pelik. Lepas itu keluar surah khabar, apa pandangan saya ini, macam mana orang tu kerja di WTS, tapi malam Jumaat dia mengaji, lepas itu tapi buat kerja lagi. Ada yang beri pandangan sinikal, ada yang beri pandangan, ya itu permulaan yang baik lah. Itu merupakan sebenarnya satu penyesalan yang luar biasa, tapi tidak ada jalan bagaimana melepaskan dirinya. Itu sebetulnya, walaupun ada yang beri komentar sinikal, itu hanya untuk mengurangi rasa bersalah. Dia tahu melakukan maksiat, jadi untuk mengurangi rasa bersalah, ya qiyamul lail lah, paling tidak sebulan, seminggu. Itu yang berpandangan sangat-sangat negatif, negatif. Dan boleh jadi ada yang begitu, boleh jadi ada yang betul-betul ikhlas lillahi ta'ala. Tetapi lagi sekali, yang berkaitan dengan ini, bila orang buat salah dan ia tahu yang dibuat itu salah, bila orang buat dosa dan dia tahu yang dibuat itu dosa, iblis akan bagi idea macam mana nak mengurangi rasa bersalah. Dia tahu dia salah, tapi janganlah terlalu apa ya, kalau boleh janganlah perasaan salah ni jangan terlalu berat, jadi iblis bagi idea, lah ini kan Ramadan, apa kata awak buat kumpulan tadarus, apa kata lu? Ini sebenarnya talbis iblis ya mas sekalian, tidak menyelesaikan masalah, justru menjadi permainan iblis. Sebab hanya untuk mengurangi bersalah. Orang yang berdosa, kemudian ia merasa berdosa, alhamdulillah. Orang berdosa, buat dosa dan masih merasa berdosa, bersyukurlah. Bersyukur bukan kerana melakukan dosa, bersyukur kerana masih mampu merasa berdosa. Tapi kalau orang berdosa dan tidak merasa berdosa, atau kurang merasa berdosa, itu bahaya. Sebab bila kurang merasa berdosa, kurang merasa bersalah, penyesalan tidak ada. Penyesalan kurang, taubat pun lambat. Lama kelamaan iblis kata,
rasa bersalah ni dah tak ada. Itu senyap talbis. Terkenal penerima, pemberi rasuah, terkenal untuk mendapatkan yang banyak, kena memberi rasuah. Untuk mendapatkan banyak, terima rasuah. Jadi macam mana? Rasuah ni kan haram, memanglah haram. Macam mana untuk apa? Dan haram tu dosa. Untuk mengurangi bebanan dosa, Iblis bagi idea. Apa kata, rasuah yang kamu terima ni kan banyak, kenapa kamu tak sedekah buat rumah anak yatim yang dahulu tu? Oh iya pula ya, kalau aku buat rumah anak yatim kan bagus. Buat rumah anak yatim, buat pondok, apalagi apa namanya, rehat, buat bus stop, buat longkang, buat. Apa kita fikir rasuah dengan menerima rasuah RM1.000, lalu kita infakkan RM900, yang RM100 itu apa namanya bersih? Tidak sama sekali. Apa yang disedekahkan dari duit yang haram tidak mendapatkan apa-apa pahala. Memberi manfaat kepada si penerima, tapi tidak memberi apa manfaat kepada si pemberi. Jadi tidak boleh dikeluarkan zakatnya. RM1.000.000 haram, dikeluarkan zakatnya RM500.000, yang bakinya 500 tetap haram. Zakat sebagai penyuci harta yang halal, bukan penyuci pembersih harta yang haram. Habis macam mana supaya harta duit rasuah ni menjadi suci? Bila orang dapat terima rasuah RM10.000, macam mana supaya ini menjadi bersih? Sebab kalau diberikan pun kepada orang RM9.000 pun masih haram juga, tak ada apa-apa pahala pula. Macam mana ya supaya jadi bersih? Pulangkan. Dipulangkan, jangan tak. Sebab kita ni kadang fahaman kita pelik ya sekalian, setengah kita. Betul, bila ni haram, tapi begini, kalau awak nak melancong, awak kena pastikan duit yang haram dengan duit yang halal asingkan. Nanti bila awak nak belanja makan, untuk bayar makan, yang duit halal. Tapi bila nak beli kasut, sebab kasut dipijak, itu boleh, sebab dipijak. Yang haram ni jangan buat bilik untuk sembahyang, buat tandas boleh. Tahfiqah mana gamanya? Duit haram buat tandas boleh, tapi jangan dibuat bilik sembahyang. Kalau untuk bayar bil hotel boleh, tapi untuk beli makanan, sehingga akhirnya diasingkan. Beg ini isinya duit panas, beg ini isinya duit soju. Subhanallah. Duit haram ni kita tidak boleh intifa'. Bagi kita tak boleh, kan? Bagi kita tak boleh, tapi memberi manfaat pada orang lain. Pada orang lain. Itu kata Yusuf Al-Qaradawi. Jadi lagi sekali, yang ke-10 ini, yang ke-11 ini, yakni itulah untuk mengurangi rasa bersalah. Rasa bersalah. Setelah tahu dia tahu sedar apa yang dilakukan selama ini, perbuatan yang dosa dan salah, bagi muridnya buat yang baik, buat sikit-sikit. Ya, dia itu kan betul, dia itu memang orang jahat, suka menipu orang. Tapi dia tak tahu amal dia banyak. Tengok, masyarakat pun akan kata begitu. Betul, dia itu jahat, banyak menipu, bahkan terkenal periswah. Tapi yalah, walaupun dia berapa, dia itu baik hati tu, banyak tolong orang tau. Jiran-jiran dia senang semua kena tolong dia. Tengok, masyarakat pun kan sudah tidak lagi melihat orang tu jahat, melihat inilah idea iblis. Lepas itu kita pun cari tahqiq. Tahqiq mana pembenaran. Kita cari, kita nak justify. Macam mana? Ialah sekurang-kurangnya, walaupun dia itu jahat, dermawan. Daripada jahat tak dermawan. Walhal manfaat tu bagi yang menerima, bukan bagi yang memberi. Si jahat, si penipu, sedermawan manapun, kedermawanannya tidak ada nilainya di sisi Allah. Jangan kita kata, betul ia penipu, tapi dermawan. Daripada dia tidak menipu, tapi lokek. Ini bukan cara berfikir yang baik ya. Kita tak boleh bandingkan begitu.
Ingat, itu yang ke-10. Yang ke-11. Saya tidak tahu pada zaman waktu itu sudah ada ataupun tidak, tapi mungkin sudah ada pada zaman kitab ini dikarang oleh Ibnu Jauzi. Kalau pada zaman itu sudah ada 9 abad yang sudah ada, ya maknanya zaman sekarang lagi banyak. Itu yang saya katakan, Ibnu Jauzi mempunyai pandangan yang sangat jauh. Ya, iblis rupanya sentiasa sentiasa punya cara untuk menyesatkan anak Adam. Yang terakhir 12. Yang ke-12, anna minal wulati man ya'malu liman fawqahu faya'muruhu bidzulmi fayadhlim yalbisu alaihim iblis bi'annal ithma 'alal amir la 'alaika wa hadha batil li'annahu mu'ayyanun 'alal dhulm li'annahu mu'inun 'ala dhulmi wa kullu mu'inin 'ala al-ma'asi. Maksudnya, sesungguhnya sebagian penguasa, wulat itu benar orang diberi kuasa. Dalam buku itu terjemahnya apa? Pejabat. Pejabat di sini bangunan. Karena penterjemahnya ini orang Indonesia, pejabat itu orangnya. Pejabat orangnya. Di sini pejabat itu tuh. Nak pergi ke mana tu? Apa itu? Itu pejabat. Perdana Menteri. Itu pejabat kastam. Tapi bahasa Indonesia, pejabat itu maknanya orang dia, pegawai dia kan. Dia. Habis kalau pejabat itu orangnya, tempatnya kantora. Kantora. Jadi kalau kata Bukit Aman, itu sini pejabat. Kalau saya itu dipanggil Polisia Kantora. Itu kata P.Ramlee. Polisia Kantora. Itu kantor polis lah. Ini polis, ya. Polis. Di Indonesia polisi, sebab I itu mana Indonesia. Kalau Malaysia polis. Kalau polis Indonesia polisi, ya. Dan I itu mana? Jadi sesungguhnya sebagian, sesetengah ada daripada penguasa-penguasa, pemimpin, orang yang diberi kuasa, megang jawatan yang tinggi. Ada yang bekerja untuk orang yang satu tingkatan, yang tingkatannya lebih tinggi daripada dirinya. Lalu dia menyuruhnya berbuat zalim, dan dia pun berbuat zalim. Dan iblis menipu daya mereka dengan mengatakan bahasanya dosa kezaliman itu ditanggung oleh amir dan bukannya oleh kamu. Maksudnya apa? Ini yakni orang yang menyalahgunakan pengaruh. Ima orang yang bawah membujuk orang yang di atas untuk menyalahgunakan kuasanya. Ima orang yang di atas menyuruh bawahannya untuk melakukan buat sirong, dengan alasan nanti dosanya dia yang tanggung. Walhal orang yang menyuruh orang lain buat dosa, ia berdosa. Berdosa sama dengan orang yang melakukannya. Mandala ala khairin falau mithlu ajrihi. Demikian juga sebaliknya, sesiapa yang menunjukkan orang lain kebaikan, orang itu dapat pahala sebanyak kebaikan orang yang melakukannya. Orang yang suruh orang lain buat jahat, dia pun dapat dosa sebanyak dosa yang dilakukan oleh orang yang melakukannya. Jadi dalam hal ini, yang terakhir ni, yang ayat ni, orang yang menyalahgunakan pengaruhnya, ima yang atas, yang lebih kuasa menyuruh pegawainya untuk tidak patuh akan peraturan dan undang-undang, ataupun yang bawah cuba mengampu dan merayu kepada yang atas supaya menyalahgunakan peratangannya.
Ini talbis iblis. Dan alhamdulillah, kita bermohon pada Allah, berharap mudah-mudahan yang ke-12 ini pun tidak ada di negeri tercinta ini. Saling kan, kamu ini yang atas menekan yang bawah budik yang atas. Sebab kadang-kadang jamaah sekalian, kalau yang atas suruh yang lebih tinggi kepada yang bawah, itu biasa dengar, mungkin lebih mudah sebab yang bawah takut nak melawan kan. Tapi kadang yang bawah pun suka lah membunuh yang atas, sehingga yang atas pun hanyut. Jangan lupa Fir'aun menjadi manusia yang paling jahat di planet bumi, lebih jahat daripada iblis. Itu pun bukan berlaku sekelip mata. Fir'aun menjadi makhluk terjahat di planet bumi, bukan berubah daripada baik menjadi jahat overnight, tidak. Dia makan masa yang panjang. Itu pun satu di antaranya berpunca daripada pengaruh, nasihat, bujuk rayu, budik apa oleh siapa ya? Penasihatnya kan. Penasihatnya nama dia Haman. So karena penasihat ni lah, kan penasihat tu sebab apa namanya, kedudukan lebih rendah sepatutnya kan. Sama ada yang lebih rendah mempengaruhi yang atas, atau yang atas memaksa yang bawah, yang lebih di bawahnya. Itu termasuk talbis iblis. Dengan alasan, kenapa sanggup begitu? Kenapa yang bawah sanggup membujuk yang atas untuk melakukan kesalahan? Kenapa yang atas berani tergamak memaksa yang bawah untuk melakukan kejahatan? Katanya inilah, mungkin yang dia fikir dosa itu nanti akan ditanggung oleh yang melakukannya, bukan oleh. Walhal mu'inun ala zulmi, orang yang membantu melakukan kezaliman adalah zalim. Imam Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an pernah berkata, kezaliman tidak akan berlaku kecuali kerana adanya kerjasama. Kezaliman ini tidak mungkin dilakukan oleh seorang diri, kata Ali bin Abi Thalib. Kezaliman selalunya berlaku kerana adanya kerjasama. Terlalu banyak. Jadi siapa yang terlibat, hukumnya sama. Bukan seorang saya menanggung dosanya, tetapi semuanya. Semuanya. Itu yang terakhir, yang ke-12. Jadi berhati-hatilah bila diberi kuasa, ima kuasa yang besar hingga peringkat negara, ataupun kuasa yang bawah peringkat kampung, atau peringkat arti, atau hanya peringkat arti. Arti maknanya rukun tetangga, atau mungkin hanya peringkat pertubuhan yang di tubuh dan diasaskan, atau mungkin hanya peringkat EJK surau, apa sajalah. Jadi mesti jujur, tidak boleh menyalahgunakan. Tidak boleh menyalahgunakan. Saya kurang pastilah. Ya mungkin apa yang saya fikir ni tak betul, mungkinlah. Kalau tak betul ya baguslah. Ya mas sekalian, perlukah begini dari segi agama ya. Pertama dari segi agama, menurut jamaah sekalian, dari sudut agama, siapa orang yang paling berhak berada di belakang imam setiap sembahyang jamaah dari sudut agama? Dari pandangan agama, siapa yang paling berhak berdiri di belakang imam? Makmum mana berdiri di belakang imam? Dari sudut agama, yang paling berhak. Atau kalau imam, kita tahu kan, dari sudut agama, siapa yang berhak jadi imam? Dari sudut agama, oh, dah senang, yang sebelah imam yang dapat tauliah lah. Okey, kalau begitu siapa yang berat, yang paling berat mendapat tauliah? Nabi kata, aqra'uhum kitaban,
Yang paling aqra' maknanya yang paling mengerti, paling pandai membaca tu mana paling mengerti lah tentang Al-Quran. Wah, dia itu hafiz. Itu bagus banyak. Oh, dia itu paling faham. Bila sama, tapi ramai di kampung kita ni, di kawasan kita ni yang faham dengan Al-Quran. Ya, kalau itu akbaruhum sinnan. Nombor 2 Nabi kata, yang lebih berumur. Ini faham Al-Quran, ini pun pandai juga, tapi ini 25 tahun, ini 30. Yang 30 tu. Ni dari segi umur dia ambil kira. Masalahnya, ini pandai Quran, ini pun pandai, umur sama. Mana yang dipilih? Pada zaman Nabi, aqdamuhum hijratan. Siapa yang lebih dahulu hijrah ke Madinah? Jangan kira. Dahululah. Sebab ini lebih dulu. Kalau itu awak. Imam pun ada kelayakan kan. Tak apalah, itu cerita. Maksud saya, imam dah ditekan oleh Nabi. Ni, yang duduk di belakang imam ni, saf pertama yang di belakang. Dari sudut agama, siapa yang paling layak, paling berhak? Dari segi agama. Mesti yang mempunyai syarat-syarat seperti Pak Imam, tapi di bawahnya kan. Maknanya bila apa-apa berlaku pada Pak Imam, bolehlah namanya saya. Ini cadangan ni walaupun dipanggil apa, ialah kalau kereta tu ada tayar spare. Jamaah pun kalau sembahyang pun ada imam, tapi tak pernah digunakan. Pasal imam tak rusak-rusak. Kena yang macam tu. Jangan nanti imam dah bingung pula. Ini pernah je mas kelas di tempat saya tegur. Jadi bolehlah jadi dari belakang imam, tapi kena faham. Jadi ceritanya, imam sudah Allahu Akbar, belakang pun sudah Allahu Akbar, dah berjalan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Tiba-tiba imam ni mungkinlah sakit tekak ke apa, dan rasa tak sedap, tak keluar batuk kan ni. Jadi imam pun tinggalkan tempat itu lah. Tinggal tempat itu dan terus pergi. Yang belakang tu tak naik. Saya tak tahu apa. Kami kemudian waktu tu saya sembahyang di paling tepi sekali. Jadi tak tahu apa yang sebelah sana. Jadi tapi tunggu lama, kenapa imam dia tak sambung baca, tak baca ya Allah. Dah lama dah. Wah, tidak jalan. Apa pula? Tiba-tiba ada imam baru yang lain baru masuk. Luruskan shaf, apa pula luruskan shaf? Dah Fatihah dah sekarang. Rupanya ada orang masuk daripada imam yang lain lah, yang kedua lah, start balik Allahu Akbar. Yang peliknya, yang jadi imam tadi bukan orang yang duduk di belakang tu. Mungkin waktu itu jauh lah kan. Jadi macam dibatalkan sendiri. Itu yang saya katakan. Bila yang belakang imam tak faham, mungkin dia fikir sebenarnya aku nak ke depan ni, tapi kalau ke depan aku tak layak di imam ni kena. Tengok, yang paling layak itu, ini dari sudut agama. Sekarang daripada sudut pentadbiran. Kalau dari sudut pentadbiran, siapa orang yang dianggap paling layak di belakang imam? Biasanya sajadah yang besar-besar tu. Mungkin pengerusi. Layak ke tak layak, pengurusi. Paling tidak timbalannya lah kan. Paling tidak yang paling layak mesti PM atau TPM-nya. Pengerusi masjid, bukan jangan PM Perdana Menteri, pengerusi masjid atau timbalannya. Mungkin kalau dari pentadbiran itu sini tak boleh. Itu kapet pula. Sajadah kan besar-besar kan. Besar. Bukan yang lebih tu tebal, ada 3 lepih apa kau. Coba kalau difikir, macam mana boleh tiba-tiba lah, selama ni tak layak pun untuk duduk di situ karena belum menjadi pengurusi. Tiba-tiba setelah jadi pengurusi jadi layak. Bukankah ini karena dia merasa layak karena ada kuasa, sedangkan agama tidak boleh diukur dari situ itu? Ingat, ini sudah ada talbis. Pastikan yang di belakang imam, yakni orang yang layak menggantinya. Adapun selebihnya, siapa yang datang dulu. Betul? Siapa yang datang dulu berhak duduk di situ, berhak pilih tempat pun. Kalau awak datang lambat, siapa pun awak, pengerusi ke bukan pengerusi, sebenarnya nun di belakang.
Tapi kadang-kadang kita merasa tak selesa lah. Jika yang lain kalau tiba pengurusi belakang, lebih tu kat luar pula berada, tak ada sajadah pula tu. Kesian. Kenapa tiba-tiba jadi rasa hanya kerana kuat? Inilah talbis. Subhanallah, kalau di rumah Allah pun ada talbis, jemaah sekalian. Jangan harap nanti di bangunan-bangunan balai raya tak ada talbis. Ini di rumah Allah. Rumah Allah kedudukannya kena sama. Siapa yang paling tunduk pada Allah, itulah yang paling mulia. Jadi kadang-kadang kita masih terbawa-bawa ya. Ya sebenarnya tidaklah. Kalaulah dia datang awalnya, sila duduk depan. Akan datang awal. Tapi ingat, belakang imam pastikan memang orang yang, ya tadilah, ibarat dahulu masa interview, dia terpilih di nombor 1, di nombor 2. Nombor 2 itu dia. Ini pernah berlaku di belum lama, dalam ya tahun lepas lah, pertengahan tahun lepas. Saya tak tahu apa yang berlaku sebab saya paling tepi sekali kebetulan. Jadi lamanya imam ni tak baca je. Lama sungguh. Kau sadar, nak tengok tak patut, nak baca tak patut. Tapi semua pasti terganggu. Dan yang tahu tentulah yang berdiri belakang Pak Imam. Tiba-tiba luruskan sof. Hei, apabila imam tukar, rupanya imam tadi dah keluar terus masuk ke bilik imam. Ada hal maknanya mungkin terbatalkan, wallahualam. Kata saya, lain kali saya jumpa ni, lain kali minta maaf, tolonglah khaskan atau pastikan siapa yang duduk di belakang imam itu mesti yang berani dan boleh. Itu saya tanya itu ke siapa yang orang, rupanya yang dia nak sangat belakang imam tapi tak, kan susah kan. Mana boleh sembahyang dibatalkan kecuali dengan batal dengan sendirinya. Kita lupa sekalipun dalam sembahyang, lupa sembahyang ini 2 rakaat, 3 ke 2 rakaat ke 3, kan tak boleh dibatalkan. Walaupun lupa sekalipun, kena diteruskan juga. Kecuali wuduk kita terbatal, memanglah kan? Kecuali wuduk kita batal. Nabi pernah sembahyang, capal pula apa? Kasut baginda Nabi ada najis. Nabi sembahyang pakai selipar dan kasutnya ada najis. Nabi tak tahu. Jibril bagi tahu bahawa di kasut baginda ada najis. Nabi tanggalkan kasutnya masa sembahyang, diletak sebelahnya dan Nabi teruskan. Bukan, ini tak cik. Ada najis, tahu najis, diletakkan dan terus sembahyang teruskan. Ini hanya imam bertukar seolah-olah benda yang Masya Allah. Itulah yang jadi, kalau dari segi agama yang paling berhak dari situ itulah. Tapi kadang dari segi pentadbiran tak pula. Yang paling berhak inilah mesti lah. Yang peliknya dulu sebelum jadi pengurusi tak dianggap layak duduk di situ. Akhirnya susahlah. Kita pun merasa tak, yalah macam mana ya, kan dia itu sebetulnya bagian berdahari, takkan duduk di sana. Sepatutnya janganlah di masjid, tak boleh begitulah sepatutnya. Kita sekurang-kurangnya beginilah, kalau di balai raya, kalaulah di gedung-gedung bangunan mewah, kalaulah di pertubuhan, kita belum dapatlah mempraktikan Islam yang sumul, minimum di surau lah, minimum di masjid ini, biar betul-betul Islam terselah. Inilah Islam. Tidak ada lagi lebih mulia daripada yang lebih rendah dalam pandangan Allah kecuali yang paling bertakwa, yang paling layak. Minimum di surau. Siapa yang datang dulu, duduk depan. Yang lambat, belakang. Siapapun dia, kan? Jangan ingin duduk depan tapi datangnya lambat, sehingga melangkau orang tu. Dikosongkan, kan ada tempat khos. Tak ada jamaah. Tempat khos tu bila masjid macam ini. Masjid kenduri kahwin boleh ada tempat khos kosong. Ya, itu lain. Kan? Ini untuk si fulan. Tapi di rumah Allah sebenarnya tidak dibenarkan. Dan di sini sudah ada masuklah, bukan yang datang daripada agama kita. Sedikit sebanyak, kata Ibnu Jauzi, itu sudah ada talbis. Sudah ada. Bagaimana jika sekiranya yang berkuasa itu jumlahnya separuh daripada jamaah? Ya, akhirnya sop 1, 2, 3 semuanya. Yang lain pun imam batal akhirnya semuanya. Weh, imam batal dah. Imam batal dah. Ya. Dalam bulan
raya izin yang ke-12 Ustaz. Ramai yang melakukan kezaliman dengan alasan mengikut perintah dan kami menjalankan tugas. Itu tadilah yang dinyatakan. Imam melakukan kezaliman karena tekanan dari yang lebih berkuasa, imam melakukan kezaliman karena rayuan dari yang bawah. Kedua ini termasuk yang ke-12 tadi. Mungkin orang melakukan kezaliman tadi merasa tidak bersalah, itu mungkin punya. Walhal kata Ibnu Jauzi, al-mu'in ala zulmi, orang yang menolong, orang yang membantu, orang yang semana dengannya terhadap kezaliman, dia pun pelaku zalim. Jadi di sini kita dihadapkan pada dua pilihan. Nak patuh apa kata Allah atau nak patuh apa kata hambanya. Kita macam mana? Kita nak segan pada Allah, nak segan pada hambanya. Kita malu pada Allah, pada malu pada manusia. Kita dan seterusnya. Ini sering kali berlaku jam sekalian. Sering kali berlaku. Contoh umpamanya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dah masuk waktu solat. Macam mana ya, kita ni nak solat dahulu, atau kalau dulu nanti apa kata orang, saya tak berani atau lupa itu. Kalau susah kan nak mengambil ridha, nak mana yang nak kita umarkan, ridha manusiakah atau ridha Allah. Saya tahu yang dilakukan oleh bos ini salah, saya tahu, tapi kenapa saya tak berani menegur? Kalau saya tegur, mana saya inginkan ridho Allah. Tapi apa kata bos? Kalau nasib tak baik, silap hari, uang kerja saya. Tapi kalau saya tak tegur, iyalah Allah murka walaupun bos masih sayang. Inilah kehidupan saya. Kita dihadapkan nak cari ridho siapa sebetulnya. Lebih teruk, ya, kalau itulah karena kita tahu tapi tak berani nak menegur kerana kepentingan pribadi. Itu sangat bahayalah. Dalam agama, dalam Islam dipanggil apa? Dipanggil apa? Orang dalam Islam dipanggil syaitanun akhras, setan bisu. Setan bisu itu siapa ya? Setan bisu itu jin ke manusia? Manusia rupa-rupanya. Ada alim, ada cendekiawan, ada bertanggungjawab, ada tahu hukum hakam. Bos Anda melakukan kesalahan tapi Anda tidak berani menegurnya karena takut dapur Anda tidak berasap. Anda setan bisu. Hui, takutnya ya. Iyalah kalau aku tegurkan dapur aku tak berasap. Sedangkan selama ini inilah bahayanya. Ini sangat bahaya. Memang sangat bahaya. Ya, kena beranilah dengan cara yang bijaksana tentunya. Dengan cara yang tetap memuliakan, menghormati harga dirinya. Tapi kewajiban itu kena, jangan iyalah macam mana lah nak teguh, nampak gayanya. Ini bukan jenis orang yang boleh kena teguh. Hari itu pun saya dah pergi warning dah. Tapi bila kalau aku biarkan, inilah susahnya ya. Kalau kita betul-betul dah tak berani cakap, ini panggil syaitan akhras, setan bisu. Waliyadzubillah. Berat jemaah sekalian, sangat-sangat berat. Ingat, Imam Abu Hanifah kan pernah menolak jawatan Qadil Qudat, ketua hakim negara. Alasannya bukan tidak menghargai khalifah yang melantiknya. Beliau merasakan yakin tidak mampu melaksanakan sesuai dengan yang diyakini karena berhadapan dengan penguasa yang akhirnya ditolak. Menolak itu ditolak pula. Kata khalifah waktu itu, dia fikir Imam Abu Hanifah tidak patuh kepada itu, akhirnya dihukum. Wah, dia menolak karena merasa tak mampu. Kalau beginilah sistemnya, tentulah saya tak mampu nak menjalankan tugas sebagai Qadil Qudat. Daripada aku tak mampu, ya tak payah. Penguasa pula dipengaruhi oleh orang lain, ini sudah menderaka karena dia tak mau, dianggap sudah melecehkan penguasa, kan dihukum Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i juga pernah dirantai karena berbeza. Mereka ini orang yang sangat-sangat tegas, sangat-sangat tegas, sangat-sangat tegas. Jadi dan ya begitulah, memang ujian. Jadi kita secara organisasi diharapkan kepada pilihan
sama ada nak mencari ridha Allah atau ridha manusia. Ima hidup dalam masyarakat, wa ima hidup dalam rumah tangga. Suaminya orang besar, orang ternama, sibuk sana sini. Istrinya pula karena suri rumah, ya banyak masa untuk belajar, meningkatkan pengetahuan agama dia. Masa kahwin dahulu, pengetahuan agama dia antara dia dengan suaminya sama apa namanya? Sama lah, kelas dia macam ni sama dia. Sekarang karena suaminya masih sibuk sana sini makin besar, istrinya dulu belajar agama, jadi sekarang pengetahuan agamanya dah tinggi. Suami masih ni, isteri sini, sehingga berbezalah gaya hidup dia. Penampilan isteri sudah berbeza. Suami terkejut, suami belum bersedia punya isteri yang berpenampilan lain daripada 10 tahun lepas. Sebab dia ingin, suami tetap ingin istrinya berpenampilan aduhai. Ya ni mah, jangan lupa minggu depan kita akan dapat tetamu dari negeri. Kita dapat mitra niaga datang dari negeri, dan ini bukan orang sembarangan. Mereka ini golongan-golongan yang high class, jet set punya orang. Jadi ingat, jaga penampilan, jangan macam ni. Jangan macam ustazah instan, saya tak suka. Diorang nanti akan membawa isteri dia, akan berpenampilan jadi mama pun kena tak boleh lah bang, tak boleh, ini kan haram. Jangan bantah suami. Surga isi itu di bawah. Macam mana? So istrinya sudah mulai bikin nangis. Macam mana kalau aku buka semula, kemudian kembangkan rambut ke atas lagi. Sebab dulu macam itu atas. Lepas itu sini ke belakang. Macam mana kalau suruh aku tu pakai, pasal memang dah lama tak pakai oning kan. Bila pakai oning macam mana, boleh ke membuka mata? Jangan. Manalah kalau terlalu berat, alah macam ini lah. Macam mana kalau macam mana muka aku nanti. Kamu mesti macam tu. Jangan kalah dengan diorang. Jangan malukan saya depan nama ya. Coba macam mana waktu tu isteri yang ni, mana yang lebih patut wajib dipatuhi? Perintah Allah kah atau perintah suaminya? Perintah Allah. Bila-bila mungkin istrinya tadi dimarahinya, subhanallah, kalau suaminya katalah jenis apa namanya panas barat, mungkin ditampuannya. Ya tak mengapalah, kan baru ditampu suami daripada ditampu malaikat. Ya memang begitu. Memang pasti akan mengadakan akan konflik bila isteri sudah berada di sini, pengetahuan agama dia, suami yang berada di sini. Pasti itu. Saya banyak jamaah yang bertanya begitu. Jamaah sekalian, ini bukan cerita kosong. Jadi sana nasihati, makin nasihatnya, ya hendaklah puan lebih bijaksana, atau puan bujuk suami ikut samalah. Di mana supaya nanti isteri banyak. Bila sama, jamaah senang menilainya sama. Dahulu menilai dunia sama kerana pengetahuannya, keduanya sama. Sekarang istrinya sudah di sini, melihat dunia tak sama dengan suaminya. Melihat masa depan keluarga tak sama. Keluarga nak dibawa ke mana dah tak sama. Hanya bila istrinya lebih tinggi ni, biasanya payah sikit nak mengajar suami. Maklum suami ni bukan yang ini ya, bukan suami ni ya. Puan jangan salah faham. Ini suami-suami Muslim apa namanya ni, Papua New Guinea sana. Tapi bila suami yang di sini biasanya relatif senang lah. Istrinya akan oh iyalah terima kasih saya. Jadi tak merasa berat untuk mematuhi perintah dan kehendak suami bila isteri. Tapi bila suami bang, ini kan ada apa salahnya sekali kita jamaah lah. Kalau tak masih di rumah, coba anak-anak abang jadi imam lah. Suami masih di sini ilmunya, jadi imam ya. Dia kan lelaki jadi imam kan. Baca bismillah pun bismillah. Mana ada bismillah kan? Ar-Rahman Ar-Rahim. Ya salah semua. Istrinya di belakang pun geleng-geleng. Istrinya sudah mengajar tajwid. Lepas itu
minta maaf lah bang, tadi sembahyang tu Fatihahnya tu banyak salah lah, kata istrinya. Apa kata betul? Itulah awak mandai-mandai, baru belajar apa sudah tegur ini salah, itu salah. Apa? Lain kali kami tu awak jadi imam. Susah, memang susah, percayalah. Akhirnya keluarga tu mungkin macam mana, ya Allah, dahulu keluarga kami tenang. Dulu tenang pasal pengetahuan agama sama, menilainya sama. Kalau biru, biru. Suami kata biru, istri biru dulu. Sekarang istri sudah di sini, suami kata biru, istri kata apa? Tak, itu bukan biru lah bang, itu kuning. Ya, sebab agamanya dah lain. Apa pengetahuan agama dah berbeza. Memang pasti akan. Jadi di situ dituntut kesabaran isteri lebih, ataupun sama ada bijaksana atau mengajak suaminya. Bila tidak, ya saya banyak jamaah yang mengadu begitu. Sebab istrinya kan lebih punya peluang ya untuk suaminya maklum kan, masih keluar pagi balik malam kerja sana kerja sini, jadi susah sungguh lah. Memang susah, bukan susah sikit, susah banyak. Tapi kalau suaminya yang lebih faham biasanya mudah. Sampai pernah yang saya tengok tadi kisah benar tu. Macam mana Ustaz ni, saya tak boleh bayangkan macam mana muka saya nanti bila tiba-tiba sini memajang, sini macam dulu memang pakai, sekarang tak pakai. Macam mana kalau tak biasa pakai dah lama, nanti kan malah macam mana muka kan rimeh kan. Sebab itu kan, sebab nanti pakaian kawan saya nanti akan begini ni, isinya akan begini. Ini majlis bukan di majlis surau. Ini ni, wah, isinya hanya menang. Saya bayangkan, baginya mungkin suami bangga punya isteri seperti bila berpenampilan begitu. Sepatutnya suami wajib bangga bila istrinya berpenampilan yang dah berubah. Inilah susah, memang sangat susah. Susah, tanpa ada kesadaran. Tapi insyaAllah lah, kalaulah ada kesungguhan, ada keikhlasan, ya insyaAllah akan berubah. Ya, kami hanya berdoa lah. Betul ya Mas Yani, kisah jamaah bukan orang lain, jamaah kita juga yang selalu mengadu gini. Jadi yang saya sangat respect karena berani bercakap jujur, itu bagus sekali. Berani bercakap jujur, cerita apa adanya. Tidak selindung-sindung lah. Begini Ustaz, saya pernah gini macam mana. Ya alhamdulillah, sedikit kalau tidak sebulan sekali. Akhirnya pun kita tidak sebulan sekali, ya ajaklah sebulan 2 kali, kata saya. Akhirnya betul ya Mas kan, berubah, memang berubah. Saya tak kata mungkin ilmu yang didengar itu berkaitan dengan apa yang dia cari, mungkin. Tapi tahukah ya Mas kan, kadang-kadang ilmu yang kita dengar itu macam apa ya manfaat yang saya terima daripada ilmu yang mungkin. Tapi tahukah kita, majlis ilmu, majlis berkat. Keberkatan itulah yang kadang boleh mengubah seseorang, bukan ilmu yang diterima tadi. Tadi saya belajar apa ya, macam tak ada apa-apa. Mungkin. Tapi tahukah, orang selalu berada di majlis ilmu, ada keberkatan. Keberkatan itu yang menggerakkan hati tiba-tiba berubah. Bukan pasal sini faham. Kadang sini belum faham, ilmu yang masuk pun tak ada kena-mengena dengan yang dicari. Tapi bila sentiasa istiqomah dalam majlis ilmu, keberkatan tu yang boleh Alhamdulillah. Akhirnya ni ya lebih kurang dalam 3 tahun dulu lah kisah ini. Sekarang sudah, subhanallah, sangat harmoni. Peniaganya pun makin maju. Pantang dengar hayalah solat, berhenti. Kata istrinya, saya cukup bersyukur Ustaz, sekarang di office bila sedang musyawarah apa, minta apa nak hayalah solat, mari apa kata kita sembahyang dulu. Sebab kebetulan office saya pun saya sudah renovation, di sana ada bilik sembahyang. Jadi imam tu sekarang orang dengan pegawai-pegawai dia. Dan sembahyangnya bukan di masjid, sebab dia ialah bila sedang musyawarah takkan nak pergi masjid. Ya, kita berhentilah. Kemudian office saya pun baru saya buat renovation, dah saya pasukan di sana tu ada suruh kita sembahyang dahulu. Luar biasa. Dan akhirnya isinya lebih berbahagia lah. Bahagia bukan karena menambahkan dapat tambahan rezeki yang melimpah-limpah. Ini perubahan. Keberkatan tu nilainya luar biasa. Luar biasa. Itu boleh berikan. Dan saya yakin 100% karena pengalaman kawan yang telah berubah. Ini 3 tahun dahulu. Sekarang ya sangat membanggakan lah. Kita pun ikut bertuah sekali. Sulit bila isteri di sini gini. Susah nak tegur, susah nak tegur, salah tak tegur salah. Situ tu, kau ni mana-mana ya, baru
Kamu tahu tak, awak patut lebih belajar daripada saya. Saya lelaki, awak perempuan. Bukankah ramai ahli neraka ni perempuan? Memang patut awak lebih rajin dari kita. Susah, memang susah. Dan ada rasa anania. Itu memang kan, anania, ego tu memang adalah suh tu ada. Itu tak dinafi, itu tak dinafi. Jadi bila ada malam itu, ya sabar dululah. Sabar. Mohon kepada Allah, insya-Allah berubah. Insya-Allah berubah. Sebab talbis iblis berada di mana-mana ya, berada di mana-mana. Itu saja yang sempat disampaikan. Mudah memberi peringatan besar yang menyampaikan. Alhamdulillah kalau dikongsi besar. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta